War ich aus. In hier. Oh, steht die Tür. Bersedia. Ya. Pada mobil kat saringan. Tapi sebab dapat tahu orang eh. Ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama. Tapi apa tahu dah. Baik. Sebelum-sebelum ni pernah masuk jaringan karaoke mana-mana? Pernah. Pernah juga. Pernah memegang gelaran juara-juara mana-mana? Belum pernah lagi. Cuba lah. Cuba. Okey, cantik. Tak semestinya tak pegang gelaran juara tak boleh menjadi juara. Okey? Okey? Ha. Cuma segala segan silu, segala ketak-ketak mau buang sekejap. Ambil yang elok. Cuba, tak boleh. Faiz Aus untuk Hiap. Terima kasih. Yang seterusnya. Wow, mantap. Ini kena mau.